Usahawan PKSD seru menjadikan Minggu PKS Kebangsaan sebagai medan menerima ilmu. Malah Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menyarankan mereka memanfaatkan platform digital terbaru yang dilancarkan iaitu MyAssist MSME. Bercakap dalam Majlis Pelancaran Minggu PKS Kebangsaan 2021, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berkata usahawan PKS juga disaran meneroka potensi mengembangkan perniagaan terutama melalui proses pendigitalan. Dengan menggunakan sepenuhnya modul padanan perniagaan MatchMe ini untuk mencari pembekal dari kalangan PKS yang berkelayakan dan memberi peluang kepada mereka untuk berinteraksi dalam rantaian nilai bekalan ataupun supply value chain serta rantaian bekalan global ataupun global supply chain. Bertemakan Mula Berdikit Azam Melangit, Minggu PKS Kebangsaan berlangsung dari 26 Jun hingga 4 Julai yang dianjurkan julung kalinya secara dalam talian. Antara pengisiannya termasuk aktiviti jualan menampilkan lebih 600 pempamer dari seluruh negara menerusi e-pameran. Sejak 2012, Minggu PKS Kebangsaan dianjurkan setiap tahun serentak sambutan Hari PKS Antarabangsa yang diisytihar oleh Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB setiap 27 Jun.